Hai, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi hari ini, aku akan bercakap pasal sebuah filem. Tajuknya ialah Battle of Jangsari, filem tahun 2019. Actually, aku baru tahu yang sebenarnya filem ni merupakan sequel kepada satu lagi filem tahun 2013. Tajuknya ialah Operation Chromite. Okay, Operation Chromite, apa boleh tonton dekat Netflix. Aku akan tonton nanti dan aku buat review. Matakala Battle of Jangsari ni boleh tonton dekat Viu. Okay, so sebelum cakap banyak pasal Battle of Jangsari, kita intro dulu. Okay, Battle of Jangsari ni adalah sebuah filem aksi. Okay, filem perang, filem yang boleh dikatakan sebagai sebuah filem sejarah lah. Okay, tajuknya ni berkisar pasal perang lah dekat satu kawasan. Tak silap aku, Jangsari itulah kot. Okay, betul, betul kan kalau aku salah. Dia cerita, basically cerita dia macam ni lah, pasal Battle of Incheon. Betul kan kalau aku salah, aku ada read some of the history. Okay, so Battle of Jangsari ni ialah satu rahsia kerajaan Korea yang disembunyikan. Pasal apa? Disebabkan oleh Battle of Jangsari inilah Battle of Incheon tu berjaya. Okay, kan dulu ni Korea Utara dan Korea Selatan ni memang berperang. Okay, so ini ialah satu bahagian sejarah Korea Selatan yang disembunyikan. Sehinggalah pada tahun 1997 ketika ada geng-geng yang survive Battle of Jangsari ni buat satu petition dan kapal yang tenggelam itu dijumpai, maka rahsia itu barulah terbongkar. Okey, kisah ni pasal satu kumpulan askar, yang mana askar ni ialah askar yang baru 2 minggu masuk training. Okey, baru 2 minggu masuk training, kerajaan Korea hantar untuk berperang untuk putuskan bekalan makanan askar-askar Korea Utara. Okey, supaya Korea Utara ni akan lupalah tentang bahagian Incheon yang mana sedang ditawan oleh negara Korea tu. So diorang akan alihkan ke battle yang lain. So padahal kerajaan Korea akan serang belah sana. Okay, faham tak? So dia macam satu misi suicide lah. Kalau hampa pernah tengok filem The Suicide Squad, yes, the same concept. Maksudnya diorang memang dihantar untuk jadi suicide mission, so, demi memastikan operasi asal yang mana dalam plan berjaya, which is Battle of Incheon. So it's quite sad apabila kita dapat dengar sejarah ni, sebab aku macam baru tahu filem ni. Dan bila dekat hujung filem tu dikatakan bahawa filem ni merupakan satu penghormatan lah, dan sejarah Battle of Jangsari ini sendiri disembunyikan sehinggalah pada tahun 1997 sendiri, ketika waktu tu ada askar-askar yang masih hidup, tentera yang masih hidup, buat petition dan kisah ni terbongkar. Dan Battle of Jangsari is the paparan lah kepada peperangan tersebut. Dan for me, filem ni adalah filem perang yang lebih bersifat sederhana. Sederhana means filem ni tidaklah terlalu ganas, dia tidaklah terlalu fokus kepada perang, tapi sebaliknya lebih kepada hubungan antara karakter-karakter. Sebab kita tahu dalam filem ni tentera-tenteranya ialah tentera-tentera yang cadet. Tentera yang memang bukannya pakar dalam peperangan, dia letakkan di satu tempat demi untuk mengalihkan pandangan Korea Utara demi misi yang asal tu. Okay, dan dilengkapi dengan peralatan yang memang sikit. So dengan pelbagai masalah ni, kita dapat tengok lah bahawa filem ni adalah menunjukkan bahawa the dark side of history perang Incheon, yang mana adalah satu kejayaan kepada negara Korea. Okey, minta hampa betulkanlah kalau kesalahan dari segi fakta apa semua. Tapi I do some readings lah about this dan aku faham lah. Okey, dan aku rasa filem ni harus dilayan dengan filem Operation Chromite. Dan aku baru tahu sebab aku duk ingat Battle of Jangsari, and then when I read, oh rupanya filem ni ialah sequel kepada battle perang Operation Chromite itu, yang ada Liam Neeson. So that's why lah dalam filem ni ada Megan Fox, dan dalam filem Operation Chromite ada Liam Neeson. Okay, hampa jangan terkejut, filem ni ada Megan Fox tu. Megan Fox, dua pelakon Hollywood dalam filem ni. Dan aku agak duka cita sikit lah sebab Megan Fox tak dapat watak yang aku rasa boleh
keep on masuk dalam structure filem ni yang boleh menggerakkan filem ni secara lebih baik. Watak dia, dia macam kalau kita buang watak dia pun, dia tak rasa apa-apa. So itu agak mendukacitakan lah. Dan aku harap watak dia lebih aktif, lebih terlibat dengan story cerita ni, tapi lebih tenggelam lah. Dia macam tak ada pun tak apa lah, macam tu. Filem ni first-first dia memang apa-apa-apa-apa perang lah, which is aku quite suka. Adegan CGI awal-awal tu, waktu kapal diorang kena serang ke tengah utara apa semua tu, memang quite good. CGI was quite perfect dan aku tak nafikan ini one of the best filem perang dari segi CGI dia lah. Dan aku rasa filem perang ni, filem Battle of Giant Sari ni, dia macam keep lowing down. Dia macam kurang-kurang-kurang sikit pada pertengahan filem sebab dia fokus kepada relationship setiap karakter-karakter. So kita dah feel perang tu dah hilang sekejap. Dan bila dekat hujung tu pula, bila scene save, diorang selamatkan tentera-tentera kadet ni, terlalu rushing. Dan aku rasa there are lots of things to tell, tapi diorang tak berjaya nak ceritakan dengan lebih detail. So that's why diorang letakkan elemen-elemen hubungan antara kadet tu. Sebab aku rasa filem ni patut lebih detail lah pasal Battle of Giant Sari ni. Tapi aku rasa this movie pun dah okay. At least lah membuka mata penonton-penonton seperti aku ni yang tak tahu tentang Battle of Giant Sari. Yalah, walaupun ini bukan sejarah kita, tapi aku terkejut lah juga diorang berani buka satu pekong dalam sejarah Korea Selatan itu sendiri. Yang mana, ish, aku tak sangka lah sejarah ni berlaku pada tahun 1950. Okey, jadi memang padu lah kan. Dan aku rasa ianya adalah sebuah filem yang walaupun detail sejarahnya memang samar-samar, aku rasa ini adalah sebuah filem yang membuka mata kita lah. Walaupun aku tak rasa ini filem perang yang terbaik daripada Korea, but still ada something yang kita boleh belajar daripada filem ni. Kalau nak cakap pasal rating, filem ni aku bagi dalam 3 bintang sahaja. It's still enjoyable. Sejarahnya memang mengejutkan, tapi aku lebih mengharapkan more battle ataupun lebih berapa-apa cemas. Sebab aku rasa that's the point of filem perang kan. Tapi aku rasa itu sajalah. Dan aku lebih harapkan macam Megan Fox lah. Kalau boleh tu watak tu mesti something yang ni. Tapi aku faham lah. Aku sebenarnya macam mana dia orang boleh dapatkan Megan Fox ni. Rupanya batuk lah. Rupanya ada sebelum ni dia orang ada rekrut Liam Neeson lagi. Okay, so aku rasa itu sajalah aku pendapat aku berkenaan dengan filem Battle of Giant Sari. Filem ni ditayangkan dekat Viu. Boleh tonton dekat sana. Dan kalau siapa yang nak tonton dia punya sequel ataupun prequel dia ataupun filem pertama dia, boleh tonton Operation Chromite. Lepas tu layan ni. Tapi aku rasa kalau tak layan salah satu pun, Battle of Giant Sari boleh still berdiri dengan sendiri dia sebagai sebuah sejarah yang boleh ditonton secara berasingan daripada filem Operation Chromite. Aku rasa Operation Chromite more serious kot. Aku sedang tonton, nanti aku akan buat review. Okay, itu sajalah ringkasnya pasal Battle of Giant Sari. Kita jumpa lagi di video kedatang. Assalamualaikum.